माने गामियाव लोखि फुजा जायो नालाय थाङाबाबो जाया माने बिसिना सेन्टार कमिटियावनो लोखि फुजा जायो नालाय दखानि मानसि ना
खामा हिलाय सिगन मलाय रोगो रोगो ने ना दे आ वो वन जा बेरे देना किस काम वन पिने खाची अले सांची अमन पिने अले वो अंकर बा फोरो अमन पिने अले क्या बिला सालों बहुत हो नहीं नहीं ले इतनी सिकारा कहने बिजा मादे या मुझुनान दो आ बिजा मादे सिकार दो Tontro lain dong yang dom geran. Sekata, hang si kene dah ayam mana? Badulah, nukah tak ada, nah? Nah ini awak Mempunyai apa ini? Untuk alari di jahat orang baik. Asam. Di? Sampai mana? Ha? Asam. Kami sini juga kalau ini. Oh, asam apa ini? Lai sini mana dah? Lai, minta itu pelak. Hei, Durga Puja ni, Zilapi, Kata Nimki. Itu bayi mabe, awak nak dark sini awak nak. Saya. Or nalai kangkrang ingin terjadi situasi yang kena biar dark ni beronu hilawa benoni alayar na. Malah hui bawa nupre. Malah hui bawa nupre. Ha? Kus kampai pun insilai. Oni betar ya bosi asang na. Betar sebay mu bay lamu ya sar seneru ake. Kus kampai pun lugu ya. Tena pui lay dia ada konsi strai ini. Toto alayar dia pui lamante. Kon kalam ni mira. Baik. Baik tuanlah. Sihkan tu apa lah? Sihkan dong kerana masih kerap bayu. Mana? Kena. Sorry, sorry, sorry. Bihun je tangan kerana anda abah membeli hewan orang tak. Sihkan tu. Naik lagi. Sihkan tu. Mantai bayar tu. Ah, ni aku mana dia? Kulihat siapa? Kita nanti sangan aja ya. Tasya tinta, tinta dosa baik. Kamu dah? Ah, ah, lepas malas. Dah, dah, tak. Bye bye, thank you. Yes, too. Thank you. Come, sir. Come, see the same as you guys. ठीक है भैया, time पे छोड़ देना है। मानो कुछ और दे। नहीं होगा। भालो कोई नहीं बेटा। अब तो भालो भैया हम कहीं जा नहीं हैं। इसलिए तो हमको बुलाया हम। इतना रात को है कि नहीं? ना जल्दी हम किसी को नहीं लेके जाता है। ये कपड़ा किसका था? तावल है। अंदर है ना इसमें देखा है। देख ठंड ना तंग। अभी का यूँ करो। हाँ। ठंड। हाँ। ठंड है यार। बारिश भी आ रही है। आ गया भैया। हाँ ठीक है ना। छोड़ दे यार। हाँ नहीं छोड़ दे। बाय बाय। ठंड। ठंड बाय आई मना। Siri malai sih kan, tanai sih. Cuma cuma thawai tanane. So, untuk pinjai jengber, tinta lo sejauh dong nalai daya. Okay, matu kalau nanti anu nasi orang apa juga, kena untuk pinjai sih ada tu sih. Bicara nih. Mundur ya, nama lagi yang lap. So, bye bye, kasih kau ber.